Hello hello selamat kembali ke siri Jom Belajar Python bersama Akari Yamikode. Baiklah untuk video kali ini kita akan belajar tentang loop. Dalam Python kita hanya menggunakan dua benda untuk loop ini iaitu while loop dan juga for loop. Mari kita tengok while loop terlebih dahulu. Baiklah. Ini adalah basic structure while loop yang sering digunakan dalam Python while true do something. Maknanya apa yang kita lihat sekarang ini, ini adalah infinite loop. Di mana dia akan buat sesuatu yang kita tulis dalam scope loop tersebut berulang-ulang kali. Ha, no stop lah jawapan dia. Mari kita tengok contoh di sini. Okay, while true kita akan minta input daripada user dan input tersebut kita akan simpan dalam variable ulang. Seterusnya kita akan check variable ulang itu sekiranya capital N ataupun ber berulang ulang tersebut adalah n kecil kita akan break break ini adalah keyword yang kita pakai untuk keluar daripada loop semasa ha. bermakna tanpa dua line code ni tanpa dua code tersebut dua baris code tersebut kita punya code ni akan minta input daripada user berulang-ulang kali tanpa henti sebab kita tidak bagi dia condition untuk stop tapi dengan adanya dua baris kod ini, kita memberikan kod tersebut sebab untuk berhenti. Bila dia akan berhenti. Iaitu apabila user bagi input capital N ataupun N kecil. Kita cuba runkan dulu kod ni. Okay, sekarang program kita sedang minta input. Jadi kita akan bagilah Y. Nampak? Dia akan terus minta input daripada kita sebab condition untuk dia break adalah kita bagi dia n kecil ataupun n besar. Jadi bila kita bagi je n besar tersebut makanya aa, kita dah satisfy condition dia untuk dia break. Sebab itu dia keluar daripada loop tersebut. Okey baiklah. Sekarang kita tengok for loop. Okey. For loop ni kita gunakan untuk go through sequence. Ha, kita nak check salah satu dalam sequence tersebut. Jadi kegunaan pertama dia lah eh, ni kita tanya A ni iaitu kita gunakan dia bersama dengan range. Range ni kita dah pernah belajar dalam data type Di mana dia akan create satu sequence nombor. Ha, jadi sequence tersebut kita boleh gunakan dengan for loop. Baiklah, range apabila kita berikan dia satu saja parameter yang mana kalau kita guna range ni wajib bagi satu parameter sekurang-kurangnya. Ha, optional bagi 2 ataupun 3 Sekiranya kita bagi satu parameter saja, Maka yang kita bagi ini akan dianggap sebagai end point kita ha, Dia akan tetapkan default start point adalah kosong Dan end point seperti mana kita bagilah Iaitu sekarang ni kita bagi 5 maka end point kita adalah 5 Tetapi kita harus ingat bahawa range end point dia adalah eksklusif Dia bukan inklusif Bermakna dalam sikon tersebut 5 tak akan termasuk Ha, macam kita tengok ni lah kalau kita tulis range 5 dia akan create satu sekuens nombor Bermula pada kosong dan dia akan akhir dengan 4 Sebab 5 itu adalah eksklusif kita dalam 0, 1, 2, 3, 4 Sekiranya kita bagi dua parameter bermakna parameter yang pertama yang kita bagi tu dia akan anggap sebagai start point kita Dan yang kedua itu sebagai end point kita Jadi kalau kita tulis range 2, 5 seperti ini dia akan create satu sekuens 2, 3, 4 Haa dan sekali kita bagi tiga parameter, uh, ha, dia akan ingat yang pertama sebagai start point, yang kedua sebagai end point dan yang ketiga ini sebagai kita punya step, maknanya langkah dia. Uh, ha. kalau kita tulis macam ni, 2, 10, 2, bermakna dia akan create sequence nombor yang ini, 2, 4, 6, 8. Nampak tak dia, step dia tambah 2. Uh. Ha. Jadi kita tengok example dia lah, ha, ni kita tengok. 4i in range 10. Bermakna dia akan perikan i ni. Sampailah habis ha. Range 10 dia akan masukkan satu suku nombor 0 hingga 9 Dan dia akan print lah 0, 1, 2, 3, 4 sampai 9 lah Jadi kita tengok contoh kat sini Okay For n in range 10 Jadi kita cuba run kan kod ini Okay ni kita masuk yang kita punya while loop tadi Kita tekan n untuk keluar nampak 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 sebab kita ada sini for n in range 10 kalau kita tukar ni in range 7 dia akan peringkat nombor tu daripada 0 sampai 6 ingat sebab uh, dia punya end point ni adalah eksklusif. sebab tu dia tak akan keluarkan 7 tersebut okay. kita masuk kita punya while loop tadi eh. tengok 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6 dia akan stop dekat 6 sebab Tujuh itu adalah eksklusif. Okey. Kita tengok pula yang seterusnya. Looping through list. Maknanya kita ada satu list dan kita nak loop item-item yang ada dalam list tersebut. Kita boleh pakai for loop juga. Uh, okay. Kita tengok contoh kat sini lah. Okay. Kita ada satu list yang mana kita namakan ni sebagai buah tempatan. Dan dalam buah tempatan ni dia adalah dia ada durian, dia ada rambutan, manggis, pisang. Dan kita nak loop setiap item yang ada dalam list tersebut. Nampak? For buah. Ini adalah nama. Nama ni kita boleh letak apa-apa je. -apa ha, kita boleh letak X. Kalau kita letak X, kita X range. Kita pakai X lah. Ha? Ha, tu. Kalau kita for X, ini buah tempatan. Kita akan print X lah. Jadi saya nak tukar ni balik. Pada yang asal dia. Okey, tu dia. Jadi kita runkan benda ni. Okey keluar pada loop ni. Okey nampak? Durian rambutan manggis pisang. Nampak? Durian rambutan manggis pisang dia akan loop satu persatu. Okey sekarang ni ada satu yang kita boleh pakai untuk ni untuk kita check. Kita nak loop sekali dengan dia punya uh, nombor indeks dia. Jadi kita boleh buat macam ni. ok kita akan pakai enumerate ni. Ha, lepas tu kita akan print I sekali dengan buah. Ha, saya pakai F string lah. Senang. Kita akan pakai F string. Ha, dan kita akan cakap kita nak print I. Kita pindih buah. Okey, kita pakai F string. Ha, then kita bagi ha, nah tu dia new line. Jadi kita runkan benda ni. Ulang semula. No nampak kosong durian satu rambutan dua manggis tiga pisang menggunakan enumerate ni dia akan hasilkan sekali nombor indeks dia dan elemen tu nampak kita boleh pakai enumerate kalau kita nak nombor indeks bagi setiap elemen yang ada dalam list tersebut okey kita tengok yang seterusnya pula iaitu kita loop through string ha kita ada satu string dan kita nak setiap karakter yang ada dalam string tersebut kita boleh buat macam ni nampak kita klik satu variable nama dan kita bagi dia satu string aku dia mi contohnya lah dan for c in name maknanya kita akan tengok setiap karakter yang ada dalam uh, nama tersebut Okey, kita copy paste lah kita tengok contoh dalam kod ni nah. Okay. you Okey, tu dia. Jadi kita ada satu variable uh, nama. Okey, jadi kita akan print setiap huruf tersebut. Jadi kita tengok sini. Kita run lah. Mungkin kita nak clearkan benda ni. Okey. Okey, ulang semula. No. Alright, nampak? Dia loop salah satu, satu. A, K, A, R. Uh, Aquarium ni Jadi kita boleh letak dalam ni. Um, if t equal, to a kita akan continue ha, nanti kita tengok continue ni dia tak macam break kalau break ni dia terus keluar daripada loop continue ni dia abaikan kod kat bawah dia tu loop masih akan diteruskan cuma kod yang ada dekat bawah ni iaitu print c ni dia akan diabaikan lah maknanya dia akan skip ha, dia akan skip kod, kod yang ada kat bawah dia tu tapi loop tu dia tak akan keluar daripada loop. Dia tak akan keluar daripada loop. Tak macam break. Break dia terus keluar daripada loop. Tapi continue ni. Dia masih stay lagi dalam loop. Selagi mana condition loop tu masih lagi true. Cumanya kod yang ada kat bawah dia tu dia akan skip. Ha, okay. Jadi kita cuba runkan benda ni. Okay. Uh, no. Nampak? AK. Ha, uh, nampak? Huruf A kecil tak ada dalam kita punya print out ni. Ha, A besar ni adalah sebab kita checknya untuk A kecil ni je. Ha, sebab tu A besar ni ada. Jadi apa yang dibuat kat sini apabila dia loop through setiap huruf yang ada dalam nama ni. Dan dia akan check sekiranya huruf tersebut adalah huruf A kecil. Maka dia akan continue. Dia akan skip print C tu. Bila dia skip prinsip tu sebab itulah dia tak keluar A eh, kecil dekat sini ha, Itu gunanya continue ha, Kita dah tengok bridge statement yang mana bridge statement ini adalah digunakan untuk keluar daripada loop ha, Continue ni pula kita gunakan dia untuk skip kita punya kod dekat bawah tu Tapi masih continue, masih lagi dalam loop Kita tak keluar loop tu Bagaimana loop tu condition dia true lah. Sekarang kita ada else. Ha nampak ni. Kita ada loop. Lepas dia loop ni kita buat else. Di mana kita guna else ni kita nak code tu dia run sekali je. Sekali je tu pun selepas loop tu jadi false. Maknanya habis je loop tu dia akan run code yang ada dalam else. Untuk sekali tu je lah. Ha. Dan kita tengok sini contoh jadinya kita saya nak padam semua ni kita buat dalam wah ni kita buat apa ni kita buat nested loop dalam loop kita letak lagi satu loop jadi aa, kita buat nama akariyami code for huruf inama kita nak print huruf tersebut else kita akan print habis eh saya lupa letak uh, quotation habis sudah looping okey jadi Jadi kita run kan kod ni. Aa, uh, ulang semula. Akaria bit code habis habis sudah loop. Kami ikut habis sudah loop. Uh, saya rasa ini sepatutnya berada dekat a uh, situ. Turun turunkan dia. Ha tu. Baru betul. Ha. Kita pergi balik uh, karya mikot ulang semula yes habis sudah loop looping nampak ni habis je loop ni dia akan pergi ke else statement tapi dia akan pergi sekali lah ha. Uh, sekarang kita nested loop ni nested loop ni loop dalam loop lah ha, ni contohnya ha. yang kita copy ni kita paste dalam kita punya contoh ni Okay, kita sini lah. peace okay, Lama. okay, Jadi kita runkan kod ni. nampak? Kita create satu koordinat a uh, coordinates sekarang ni. Y in range 5, for x in range 5. Lepas tu kita printkan dia. Guna dengan Ini saya menggunakan format. Um, nak pakai f-string pun boleh. Kita tukar pada f-string lah. Uh, x y Wait, keluar pula ke. y Nampak kenapa dia Boleh lah tu Okay kita tengok Oh Kita runkan balik Haa ah, nampak Saya pakai fstring string Tadi saya pakai format Format tu untuk Uh, Python version lama lah sebab f ni hanya boleh digunakan dalam Python 3.6 dan ke atas uh, 3.5 dan ke bawah tu dia tidak boleh gunakan f string. sebab tu kita, saya pakai format tadi ok kita tengok ada lagi tak pasal loop ni ha, uh, nampaknya dah habis tu je lah loop jadi kita recap balik apa lah, loop dalam Python ada dua saja iaitu while loop dan for loop dan uh, kebanyakan kita akan pakai for loop lah di mana for loop ni kita boleh gunakan dia dengan range dia juga boleh gunakan dia untuk loop list dan juga kita boleh gunakan untuk loop string ha. okay habis sudah video kita untuk kali ini kalau anda suka pada video ini boleh tekan like kalau anda tak suka tekan dislike dua kali kalau belum subscribe boleh subscribe dan semoga kita berjumpa lagi